Belajar Belanda. Topik pembelajaran, penyimpanan dapur. De voedselcontainer. Bekas makanan. De lunchbox. Kotak makan tengah hari. De voedselzak. Beg simpan makanan. De diepvrieszak. Beg beku. De plastic folie. Pembalut plastik. De aluminiumfolie. Kerajang aluminium. De voorraadkast. Pantry. Het keukenkastje. Kabinet dapur. De keukenlade. Laci dapur. De keukenplank. Rak dapur. Het kruidenrek. Rak rempah. De zakklip. Klip beg. Het afwasmiddel. Sabun pinggan. Het vaatwasmiddel. Deterjen mesin basuh pinggan. De vaatwasser. Mesin basuh pinggan. De afwasspons. Spen pinggan. De afwasborstel. Berus pinggan. De schropborstel. Berus gosok. Het schuursponsje. Pet penyental. Het afdruiprek. Rak pinggan. De gootsteen. Sinki dapur. Het gootsteenzeefje. Penapis sinki. De keukenrol. Tuala kertas. De schoonmaakdoek. Kain pembersih. De schoonmaakdoekjes. Tisu pembersih. De schoonmaakspray. Semburan pembersih. De spuitfles. Botol semburan. De rubberen handschoenen. Sarung tangan getah. De vuilnisbak. Tong sampah. De vuilniszak. Beg sampah. De recyclebak. Tong kita semula. De compostbak.
Tong kompos. De bezem. Penyapu. Het stofferblik. Penyodok sampah. De dweil. Kain lantai. De schoonmaakspray. De voorraadkast. De keukenlade. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.